Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya bagi pihak rakan-rakan yang berhormat, 16 orang yang berhormat Barisan Nasional Negeri Terengganu, 17 termasuk yang amat berhormat Menteri Besar lah, menafikan sekeras-kerasnya ada kenyataan yang dibuat oleh Adun Cukai, yang mana ada saya hubungi kawan-kawan, tidak ada usaha ataupun komplot tersebut, dan kita semua berada ataupun berdiri teguh di belakang kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman. Pada pandangan kami, mungkin beliau ataupun mereka ingin lari daripada isu sebenar, yang mana kita Barisan Nasional Negeri Terengganu sangat teguh. Okey, dan yang sebenarnya bermasalah adalah mereka, iaitu parti PAS.